Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Saya tak tahu kecuali ada pihak lain tawar Hadi, kata Rafizi. Petaling Jaya Rafizi Ramli berkata beliau tidak mempunyai pengetahuan berhubung tawaran kepada Abdul Hadi Awang untuk menyertai kerajaan kecuali ada pihak lain melakukan sedemikian. Timbalan Presiden PKR berkata, pada awal pembentukan kerajaan perpaduan, hanya tiga individu yang banyak membuat rundingan, Presiden PKR Anwar Ibrahim, Setiausaha Agong PKR Saifuddin Ismail, dan dirinya. Saya tak pernah dengar perkara tawaran PAS sertai kerajaan perpaduan itu. Sebenarnya ada tiga orang yang banyak rundingkan mengenai pembentukan kerajaan perpaduan yaitu Presiden PKR Anwar, saya dan Setiausaha Agong Saifuddin. Saya tak tahu dakwaan Hadi itu cerita zaman bila. Namun apa boleh saya katakan, sepanjang terbabit dalam pembentukan kerajaan, malah sehingga sekarang, saya tidak tahu langsung perkara ini kecuali ada pihak lain buat tawaran. Katanya menurut berita harian. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas sesi libat urus kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 bersama Kerajaan Johor di Iskandar Puteri. Hari ini Presiden UMNO Zahid Hamidi meminta Hadi tidak perasan ada pihak akan menawarkan menyertai kerajaan perpaduan. Itu dakwaan PAS ditawar sertai kerajaan di luar pengetahuan saya. Semalam Hadi mendakwa dihubungi oleh orang tertentu beberapa kali menawarkan kerjasama dalam kerajaan. Walaupun mempersoalkan tawaran itu, Hadi dilaporkan berkata sepatutnya ia memberi kelebihan kepada PAS kerana mempunyai kerusi lebih banyak berbanding parti lain. Hadi berkata ketika ini pihaknya terbuka dengan mana-mana tawaran oleh sesiapapun, tetapi ia mesti tidak lari daripada prinsip matlamat dan hala tuju PAS.